Puan Asma binti Husin. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 13. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Senator yang bertanya. Tuan Dipertua, dasar pendidikan tahfiz negara yang diperkenalkan sejak uh, tahun 2016 masih diteruskan sehingga kini. Uh, Kerajaan Persekutuan sentiasa prihatin terhadap isu tahfiz yang perlu diberi perhatian dari masa ke semasa. Dasar ini menggariskan lima teras utama yang pertama memantapkan undang-undang dan juga penguatkuasaan, yang kedua mewujudkan model institusi tahfiz, yang ketiga mewujudkan kurikulum pendidikan tahfiz yang sesuai dengan pendidikan arus perdana, yang keempat memperkasakan tadbir urus tahfiz dan yang kelima mewujudkan sistem pengiktirafan dan pensijilan bagi institusi tahfiz. Pelaksanaan di PTN ...juga mendapat kerjasama yang baik daripada pihak berkuasa agama negeri. Antara platform yang digunakan bagi membincangkan dan memantau pelaksanaan DPTN... ...ialah melalui persidangan Lembaga Penasihat Penyelarasan Pelajaran dan Pendidikan Agama Islam, LEPAI... ...Musyarak High Level Committee, HLC, mengenai tahfiz dan pendidikan tahfiz. Musyarak Jantan Kuasa Induk DPTN dan Majlis Tahfiz Negara... ...kesemua platform musyarak tersebut turut melibatkan wakil daripada setiap negeri bagi tujuan memudahkan penyelarasan dan pelaksanaan setiap keputusan yang dicapai. Untuk aspek yang terpenting dalam dasar tahfiz negara iaitu penyelarasan, pengiktirafan dan persijilan bagi merealisasikan teras kelima ini kerajaan melalui Lembaga Penasihat Penyelarasan Pelajaran dan Pendidikan Agama Lepai telah bersuju agar fungsi lepai diperkasakan bagi tujuan menyelaras syarat-syarat kelayakan dan kehendak bagi tujuan mengiktiraf ke atas sekolah agama dan perkara-perkara yang berhubungan dengannya. Melalui penubuhan sebuah jawatan kuasa di bawah lepai dalam persidangan lepai kali ke-50 pada 27 Mac 2020 iaitu Majlis Tahfiz Negara. Jatan kuasa ini akan memperkukuhkan bagi kerjasama strategik antara kerajaan persekutuan dengan pihak berkuasa di negeri khususnya dalam hal-hal yang berkaitan penyelarasan pengiktirafan dan penarafan kepada individu dan uh, institusi tahfiz. Untuk maklumat Yang Berhormat senator dan juga ahli-ahli dewan, uh, majlis pelancaran Majlis Tahfiz Negara akan diadakan pada 8 Oktober 2020. Sekian terima kasih. Silakan. Terima kasih. Terima kasih Timbalan Menteri atas uh, jawapan yang baik. Tansiadi Pertua, soalan tambahan saya adalah berkaitan dengan uh, sistem sokongan untuk sekolah tahfiz swasta. Antara cabaran utama yang dihadapi ialah latihan perguruan kerana kekurangan uh, kewangan dan juga sumber. Oleh itu, uh, adakah uh, pihak kerajaan menyediakan inisiatif untuk latihan perguruan termasuk uh, latihan secara berkala atas talian untuk sekolah tahfiz swasta? Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Senator di atas soalan yang sangat menarik untuk maluman ahli Dewan dan juga semua. Secara spesifiknya peruntukan bagi latihan online belum dilaksanakan walau bagaimanapun soalan dan cadangan Yang Berhormat merupakan cadangan yang baik dan pihak kami akan mempertimbangkan untuk dilaksanakan. Untuk maklumat yang berhormat, sekolah tahfiz swasta adalah berdaftar dengan kerajaan negeri melalui agama, majlis agama Islam negeri masing-masing. Sehingga ini walaupun kita tidak menyediakan subsidi kursus secara online tetapi kita telah pun mengadakan kursus-kursus yang melibatkan pentadbir tahfiz iaitu pada tahun 2019 yang kita telah memperuntukkan sebanyak 1.4 juta Begitu juga dengan tahun 2020 ini walaupun tidak ada peruntukan spesifik di bawah di bagian agama Jabatan Perdana Menteri tetapi kursus-kursus yang melibatkan kepakaran soal keselamatan dan juga pengurusan tahfiz telah dikelolakan oleh pihak NIOSH dengan kerjasama pihak JAKIM secara spesifik. Dan untuk maklumat yang berhormat, sekiranya yang berhormat ada ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan supaya beberapa nama ataupun pihak-pihak yang ter terbabit untuk dimasukkan dalam senarai itu kita akan pertimbangkan dari masa ke semasa sekian terima kasih terima kasih